سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم افتح علينا بفتوح العارفين بك اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه اللهم علمنا مما جهلنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا يا رب العالمين ربي اعوذ بك من همزات الشياطين واعوذ بك ربي ان يهدرون واعيذ نفسي بالله العلي العظيم بسم الله ما شاء الله لا حول لا لا يسوق الخير الى الله بسم الله ما شاء الله لا يصرف السوء الى الله بسم الله ما شاء الله Ma kana min ni'matin fa min Allah. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wa la quwwata illa billah. Wa ba'd. Qala Syekh Musannif rahimahullah taala. Al mutarjim rahimahullah taala. Wa nafa'na bihi wa bi ulumihi fi darain amin. Kita di muka surat 24. Tak kada selesailah menempuh perjalanan yang sukar itu dorongannya mengalih kembali pula kepada menghadap yang ibadat yang dimaksudkannya dan di aras ini tidaklah ia melihat lagi sesuatu yang menjadi penghalang dan perintang bahkan sudah didapatinya pendorong dan penyeru Justru itu rajin dan cergaslah ia untuk beribadat lantas dilaksanakannya dengan sebaik-baiknya dan diberinya dakapan sepenuh rasa rindu dan suka gembira menghadapinya lalu dibuatnya berterusan dan berkekalan dalam antara itu difikir dan direnungkan lagi niat amalannya tiba-tiba ternyatalah kepadanya bahawasanya adalah bagi ibadat yang agung ini yang mana ianya begitu susah payah melakukannya namun namun sedemikian itu keadaannya ada terselit pula dua perkara yang menjadi perosak yang besar terhadapnya. Ibadat kedua-dua itu ialah adanya rasa riak. Itulah muncul menonjol-menonjol dan ujub, itulah megah diri. Terkadang dia menampakkan dua sifat itu dengan cara perbuatan taat kepada Allah Taala itu hanya semata-mata dipertuntunkan kepada orang ramai dengan ini habislah rosak binasalah amalannya alhamdulillah. Jadi sekalian pertama sekali syukur kita Allah Subhanahu Wa Taala limpah kurnia dia taufik hidayat dia ihsan dia semata-mata masih memberikan dan mengurniakan kebolehan kita untuk berada atas muka bumi dia ni alhamdulillah syukur dialah dengan limpah kurnia dia dapat kita Islam dengan dilahirkan kita daripada mak ayah kita Islam walaupun kita tak pernah faham Islam kita dihukumkan Islam sejak lahir lagi alhamdulillah limpah kurnia Allah Taala lagi dengan Islam yang kita dapat tu walaupun tak faham Islam diberi kita kemudahan yang sangat banyak untuk memudahkan kita taat dan jauhkan kita pada maksiat Alhamdulillah Dia bagi lagi ni besar Ada kesedaran Kepada kita nak belajar Nak memahami perjalanan agama ni Supaya benar-benar kita jadi orang beragama Nama dah nama Islam Alhamdulillah dengan limpah kurnia Taufiq Hidayat Allah Ta'ala Bela ihsan dia Diberi kesedaran pada kita untuk nak belajar dan faham Bagaimana perjalanan Islam, perjalanan iman, perjalanan ihsan khasnya kitab yang kita duk pegang ni terjemah daripada kitab Manhajul Abidin untuk membicarakan perjalanan ihsan kalau ikut. Istilahnya perjalanan tasawuf macam mana dalam keadaan iman kepada Allah Taala, ibadat yang kita belajar untuk kita teruskan kehidupan ni Sentiasa mentauhid Allah Ta'ala Sentiasa Merasakan kefakiran dan keberhajatan diri kita pada Allah Ta'ala Sentiasa memuji di atas kebesaran dan keagungan dia Dan mengakui dan mengiktiraf kelalaian, kealpaan, kezaliman Di atas banyak kerosakan yang kita buat atas muka bumi ini Tak mengikut perintah dia Alhamdulillah diberi taufik hidayat pada kita Kupayan dapat hadir untuk solat maghrib berjemaah di masjid ni pada malam, -malam ni dapat pula insyaallah kita berada satu majlis ilmu yang sangat mulia untuk meneruskan pengajian kita tertangguh dengan sebab beberapa perkara yang lepas PKPD lah apalah kan sepatutnya bila kita kena bencana ni makin sedar makin kuat makin ada dorongan untuk buat ibadat kalau makin kurang ni Mesti ada otak tergeliat Mesti ha, ada ha, Patutnya lagi kena teruk Lagi kena orang oh tak apa, Cabaran Semakin ingat ke Tuhan Kalau makin jauh Daripada Allah Ta'ala ni Maksudnya nak tunggu bala lagi Alhamdulillah nah, Kedah okay, Itu yang kita kena belajar tu Kena berguru tu Supaya kita makin hari makin sedar Bukan makin lari makin lalai Bukan Dengan terperuknya kita Tak boleh nak keluar Nafsu kita makin Bermaharaja lela Makin malas Untuk menuju jalan Ke arah dia Jangan jadi gitu Kalau jadi gitu maksudnya ada banyak benda Dalam kehidupan kita tak kena Mesti ada perjalanan kita yang sewel tu Mesti ada perjalanan kita yang tak betul tu Yang tu yang perlu kita nak mengaji, nak belajar, nak faham Supaya kita sedar kita punya misi dan visi hidup Matlamat hidup kita untuk apa Memang kadang bila kena bencana-bencana macam tu Tak boleh cari makan Tapi dia masih bekalkan nyawa oh, Untuk beramal makin banyak masa, makin banyak peluang Tapi tak beramal pun bila dah lepas Kutlah boleh kuat beramal Orang punya tidak juga Kauja pun tak kuat mana Beramal pun tak kuat mana Orang punya kita ni dunia pun tidak Akhirat pun tidak Nak kata betul-betul Ikut Allah Taala, pun tidak Nak kata betul-betul kejar dunia pun tidak Kalau kata kejar dunia Semua jadi jutawan-jutawan dah -jutawan Tak jutawan pun nak kata semua jadi ahli ilmuan, jadi para awliya Munasabah dengan nama masjid pun syuhada Tengok tak jadi pun Oh, kasar sikit lah Tak saja munasabahlah lah, nyambi-nyambi kan Itu yang terus kita nak mengaji, nak belajar, nak faham Pasal tanpa belajar yang sempurna tuan-tuan Memang kita tak faham perjalanan hidup ni Kita takkan tahu hala tuju kita yang sebenarnya sepatutnya macam mana yang walaupun kita dah Islam jangan tak tahu banyak Islam kita Islam kapal selam tu bahasa saya lah kan mungkin kasar sikit bahasa-bahasa tu Islam kapal selam ni maksudnya saat tenggelam saat timbul saat tenggelam saat timbul ngaji sebab ada tak ada ni pasal ada halangan-halangan tu tu pun kalau di sebelah saya saya datang yang, dat yang datang ngaji pula saat tenggelam saat timbul saat tenggelam saat timbul dalam duk majlis ilmu pun kadang-kadang tergelam timbul, tergelam timbul. Apa dia? Jaga tidur, jaga tidur. Betul. Eh? Tu bukan kau orang sinilah saya sebut ni, orang sini tak pernah tidur ni. Ja. Jaga tu kan. Banyak benda ni. Itu kita cerita tu orang yang tak istiqomah taat, kita duk baca kitab ni, kita duk cerita orang yang dah nak taat dah. Taat gila dah ni. Khasnya dengan bab kita nak bicara ni, untuk orang yang dah memang istiqamah taat dengan de yang terdekat kita belajar lepas kalau kita dah selesai dengan bab taubat bab ilmu ha, semua halangan-halangan ha, daripada bentuk nafsu syaitan ha, dunia makhluk benda-benda ha, ni boleh menghalang kita daripada ibadat ni dah boleh lah, ha, boleh baca Quran boleh zikir boleh mengaji boleh ke masjid boleh ke surau boleh mengaji boleh mengajar boleh info macam-macam kebajikan boleh buat lah buat tu bab rezeki eh, dunia angangan angan-angan cita-cita kita bala bencana ada sebahagian yang telah kita bicara dulu tu banyak yang halang lah ha, eh, boleh lepas dah tu boleh lepas dah dia tengok malas pula nak ibadat oh dah belajar dah rupanya oh, ada keedah untuk mentargibkan kita gemarkan kita buat ibadat ada khauf ada rajak tu pelajaran kita yang lepas tu Ha. Baik, apa, Lihat apa kelebihan beramal Tengok pula apa azab Apa akibat daripada malas beramal Sama ada malas tu uh, Malas nak kerja kan Apa ha, orang taklah suruh yang partu, yang sunat Kita dah tengok bencana-bencana dia apa Di sebuah panduan kita Dia sebut dah sekali lalu Dua panduan besar untuk Melonjakkan kita untuk bangun Untuk buat ibadat masa yang ada tu sepatutnya boleh kita manfaatkan cukup besar untuk melonjak kita ke hadapan gerunkan dengan azab Allah Ta'ala itu sebagai pemacu belakang rajak mengharapkan pahala ganjaran, kemaafan, rahmat keampunan daripada Allah Ta'ala itu adalah penggalak untuk kita terus ke depan untuk mengejar, cari rahmat Tuhan ini yang kita nak sambung ni kalau kapal selam boleh baca kitab lah. Itu yang kadang-kadang tak munasabah kita baca kitab ni tau Saya pengalaman mengaji Kalau arwah fatih tu Memang dia baca kat pondok munasabah lah Pondok pasal memang budak-budak yang memang dilatih dengan ilmu, dengan ibadat Memang duduk tempat ibadat betul eh. Memang ada pun apa petugas-petugas untuk pastikan mengaji. Mengaji, mengajar, ibadat Jaga, semuanya pardu, semuanya sunat Wirid semua, malam, jumaat Untuk selawat, semua jaga Kawal baik pakaian Pastikan semua yang mengaji, menghafal. Memang duk sana-sana tu Baca kitab ni pun dah eh? Kalau baca kitab ni Bukan pada ahli dia Macam curah yoh daun keladi eh? Saya tukar cerita Tuan-tuan tengah -tuan, tuan -tuan dengar, angguk-angguk-angguk balik Tak ada apa-apa, sia-sia lah eh? Kata oh. saya dulu kalau ikut tak cadang nak baca kitab ni Tapi ada permintaan nak baca kitab tasawuf Saya baca je lah Tengok kan. bertemu pula kitab tu saya baca lah Kadang-kadang kita yang kata nak tasawuf Akidah pun saya beli Yang wahabi pun apa ramai Yang gila babi satu kan. hai hmm. Saja saya punya bahasa tu kasar maaf lah kan. Pasal Kita bila ada gangguan dari sudut ilmu Gangguan dari sudut Uh, mengenal matlamat hidup kita untuk kita nak capai apa sebenarnya kita nak cari apa kita tak tahu saya duduk ngaji India basuro dia tak tahu apa maksud zindagi tak tahu bunyi urdu sikitlah tak tahu apa hal tuju hidup kita nak kau nak cari apa sebenarnya nak kata cari makan tak bersungguh-sungguh cari makan mu tak jadi jutawan pun. Nak kata siang malam bagi petang menega sampai tak mengaji, tak semayang katalah gitu. Sampai jadi jutawan bilion eh, tidak pun rumah buruk je eh, pun. Kereta pun buruk je. Buruk lah bahasa gitu tak. Lah. Nak kata bersungguh-sungguh ada syarikat, ada apa, franchise ke apa-apa eh? Ada-ada eh, franchise. Soru pun duduk bis. Perutang punya banyak. Hmm. Sikit lah saya sebut gitu kan. Itu kata cari dunia. Akhirat. Quran pun tak boleh baca. Masjid tak apa nak datang. Sebab yang fardu pun tak boleh jaga. Kau boleh ba'diah pun tak ada. Jaga subhanallah alhamdulillah Allahu akbar pun susah. So benda kita nak jadi ni. Oh, kasar sikit. Kasar sikit. Ni apa hal tuju kita? Main dajal kalau tak sama main dajal, tak main dajal ni pun baru COVID-19 ni pun dah ha bampoi. Eh. Ada dajal. So habis semua jadi dajal. Terus tak ada dajal ni pun jadi dajal lah. Nauzubillah. Oh tu yang kisah dah kena risau. Kan? Kena risau. Kena susah hati banyak-banyak. Pasal -banyak. kita nak susah hati ni bukan nak tunggu dajah yang benda-benda yang benda-benda besar-besar tu. Hai, hey, benda kat kita ni keliling kita besar dah sebenarnya. Kalau nafsu kita syaitan yang sentiasa duk ulang alik mengganggu kita, tu satu. Tu dunia yang kita pun sebagai daripada isi dunia ni, Makhluk ada keliling kita ni pun kita tak boleh nak atasi dan tak tahu macam mana cara untuk hidup beragama. Untuk istilahnya hati ni dengan Allah Ta'ala. Memang tahu mantalamat kita nak kenal Allah Ta'ala. Itiraf Allah Ta'ala. Tauhid dengan Allah Ta'ala. Dalam masa yang sama ni nak belajar syariat ni macam mana ni. Mu'amalat macam mana. Mu'nakahat macam mana. Khas atas nama ibadat macam mana. Ni duduk dalam masjid nak itikaf. Tak niat itikaf niat. Tak niat, niat mana nak jadi sah tak sah. Ha, puasa Ramadan pun dah dekat dah. Tarawih pun tak boleh, tak boleh, tak tahu. Tarawih pun orang punya tak ada hemah orang punya. Ni dah rejab nak puasa ke tak puasa ke. Syakban lah nanti Ramadan. Rejab pun dah ujung lah ni. Contoh lah, sikit lah bahasa-bahasa gitu. Dah masuk Syakban. Apa kita punya harapan, minat, suka, seronok. Ha, dengan apa yang Allah Ta'ala beri dan anugerah pada kita. Apa kita nak cari. Kalau tak pernah kita belajar dan faham perjalanan tu Apa kita ni? Kemana kita ni? Apa hala tuju kita? Apa maksud itu kita? Tak ketahuan nama itu Kalau atas nama taraf kita ni Kita tak matang istilahnya dalam bak agama Masih OKU okay ni Istilah OKU okay tu orang kurang upaya lah masih. Kurang upaya apa? Kurang upaya bak agama semua cacat Baca Quran cacat Ilmu Tauhid cacat Pekah cacat Tasawuf cacat Matlamat hidup cacat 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 Saya mengaji tutup guru Dia buat misal Dia kata Selama saya tak cerita misal ni Tapi memang teriang-riang lagi di telinga saya Dia buat misal Dia kata apa Nak tengok kita ni OKU okay tak OKU okay Kita ni terencat akal ke Ke orang perfect Sikit bahasa itu. Contoh Faham misal ni Tuan, tuan kena bertindak lah Masalah kita dengan sebab faham Yang Allah Ta'ala beri kat kita ni Dengan kita mengaji, kita hadir ni Kita dah faham, kita kena bertindak sesuatu ha, Kalau kata ada COVID ha, Kita bertindak satu Tambah pula ada saman, bertindak lah Supaya jangan kena saman Kalau ada pula rela apa nak pusing-pusing Pakailah face mask ke jahil, Penjarakan sosial ke. contoh kan. Kalau ada JPJ ke apa Janganlah redah itu, surat apa pun tak ada ha, road tech pun mampu insurans pun tak ada nombor plat lampu tak menyala tak tak pakai jangan nah, pasal Sikitlah lah pasal gitu kan jadi kena, kena belajar peraturan tu jadi nak bagi matang apa tindakan yang sepatutnya kita kena buat ha, ni lah. Ha. cerita apa ni? cerita misal Tengok, misal ni kadang-kadang lagi tajam daripada saya merepet macam-macam ni minta maaf lah saya merepet sikit hari ni pasal tengok macam tak kena je ha, macam tu lah saya sebut kan kadang-kadang kena perbetul juga kadang gaduh nak ilmu banyak gaduh kitab sampai habis khatam tapi belajar macam budak-budak tadika perangai macam budak-budak tadika kitab khatam baca kitab dah sauf Imam Ghazali Ya Jo Abidin nak jadi Abid nak jadi arif dengan Allah Taala. Oh punya out. Oh sikit kasar sikit bahasa tu kan. Nak misal apa? Contohnya kalau kita ada anak Kita pergi mana-mana tinggal anak di rumah Kita balik tu anak kita umur 2 tahun Umur 2 tahun Kita balik dia kata Abah, Abah, Abah Yek, Abah Yek, Abah Yek, Abah Yek Bagus tak? 2 tahun, 2 tahun okay. ha? Ada anak ke tak ada anak ni? Tak ada anak pun anak Melaka kan tak boleh jumpa budak kan eh? 2 tahun macam mana ok tak? Okey tak? Eh, cerdik ke tu 2 tahun Bukan boleh Abah yek, abah yek Ah, baru yek lah Budak 2 tahun, tahun. Okey, itu budak 2 tahun Kalau budak Anak kita tu Kita balik kerja ke pergi mana mana, -mana Kita balik Umur dia 7 tahun 7 tahun 7 tahun Dia pun abah yek, abah yek Kong, kong Abah yek, kong, kong Kong tu apa? Dukung lah weh Budak-budak pelat Uh, abah ye kongkong umur 7 tahun 7 tahun 7 tahun 7 tahun ni kita balik kerja anak 15 tahun 15 tahun abah ye kongkong abah ye kongkong boleh atan boleh atan boleh atan apa boleh makan bukan setan <gess Mysterio> melawak tu sambil sorilah sikit ni 25 tahun Abah ye kong kong, abang ye kong kong, Aba ye kong kong. Nak do, nak do, nak do, nak tidur. Macam. Oh, Okey lah anak lah. Kenapa? Taraf umur dengan pencapaian dan kematangan nak jumpa bapa dia tak tak sama, tak tali. Umur dengan keupayaan dia. Umur 25 tahun kong kong, kongkong kong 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 kong. 25 tahun abah kong kong. Jom, sebut. Kalau tujuh tahun baca ba a ba tak boleh. Tujuh tahun. Qara'ah tu pun tujuh tahun takkan baabah Eh ulama-ulama kita tutup guru kita tujuh tahun hafal Quran lah. Ha? Ulama ni buat malu eh. Kita tujuh tahun ba Lima 15 tahun ba aba. Oh ya. Lima 15 tahun.

Eh, kuat hukum nun mati, mati belum tanya makhraj, belum tanya sifat huruf. Yang ni kau punya ilmu. Oh. Hmm. Itu tajwid. Mana tauhid kau? Sifat 20. Apa ni nafsi asal bi amani ma manawiya? Kau faham la ilaha illallah la mustaghni an kulli ma siwa huwa muhtaqirun ilaihi kullu ma adau kau faham ke? Eh? Allah ni ghani, kita ni fakir. Faham hmm. apa ghani fakir tu? No. Tak ada sikit pun yang mutahid. Kau faham kan mau pekah? Kalau mati COVID ni Tak kena tayamum Tayamum mandi tak boleh Tayamum tak boleh Boleh semayang mayat ke Kau tak tahu ke PK Semayang Jumaat 12 orang boleh sah tak boleh sah Itu pun kau tak tahu Wah, Itu maklum bidin bin darurah Yang ni pun kau tak faham PK pun yang kau tahu Oh kasar sikit Kau tak kenal mana Sibah mas Mana mahudah Macam mana cara nak keluarkan diri daripada Lalai Daripada syaitan, daripada iblis, macam mana nak lawan nafsu? Kau tak tahu nafsu tu apa? Nafsu pun tak kena, syaitan pun tak kena lagi. Macam mana ada protect shield daripada daripada iblis dan syaitan, apa dia? Kau tak pernah belajar? Kau pernah tahu? Umur berapa dah? 6 tahun? 16 tahun? 30 tahun? 60 tahun? 60 tahun! Tak tahu apa benda. Nak mati tu apa lagi dah? Oh, kasar. Huh. Mana dia dah? Itu yang lama-lama Yang muda-muda ni pergi mana Semua bawah 12 tahun lho. Saya tak kata tuan-tuan ni ya. Saya cerita orang lain ni, orang Afrika ni Kalau terasa nasib tu kan Saya pun cerita misal lah Kalau tengok dalam Quran pun Allah Ta'ala Antara uslub dia cerita dalam Quran Dia cerita misal Alam tara kaifa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyibatan tayyibatan ka shajaratin tayyibatin asluha oi oh, cuma misal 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 ni kadang mencerdikkan kita ha, tu satu ayat lah dua mukadimah tu tak ada kitab ya kan? hmm. masa kitab kita ni kita nak meneruskan apa benda dia sebut dah kan, kata kita ni kalau dah memang kuat ibadat satu hari Quran katalah ni dah bulan Rejak, tu sejak Syaban. Ha, kita punya persediaan nak masuk Ramadan tu, pasal apa? Nak pecun tu. Nak maraton 30 hari. Apa kita punya persediaan untuk pergi tu, maraton 30 hari. Ni dah latihan je Puasa, memang boleh puasa. Tapi Syaban esok dah 5 bulan, 6 bulan. 6 baru nak latih puasa, tak boleh. Harap puasa. Ada hukum pekah kita belajar Tak faham ngaji lain. tu. Kalau nak puasa 16 tu mesti ada 15 puasa Enam kalau tak melah puasa Haram puasa Melainkan kalau puasa tu puasa kodoh Kalau puasa tu puasa nazar Kalau puasa tu dah beradat Isnin Kamis Apa yang kita puasa sebelum tu Baru boleh buat Nak maraton apa puasa Sini nisah Rejak Kalau tak puasa pun Macam mana latihan Baca Quran Macam mana kitab yang kita nak belajar Duit apa kita nak belajar bulan Ramadan Nak infak-infak Nak bagi untuk orang murid buka puasa Banyak mana yang kita nak bagi Banyak mana kita nak simpan nak bagi berapa hari nak bagi kat mana kat mana takkan tak pernah fikir takkan tak ada perancangan langsung takkan bodoh bela gitu ha. kalau katalah tak boleh pergi cuma yang terawih ke apa ha, rumah siapa jadi imam siapa jadi bilal kita jadi imam kita jadi bilal ke kita imam ke kita bilal ke kita makmum ke ke isteri jadi imam kita makmum hmm. Ha. yang buat sebel isteri jadi imam kita makmum Sikit lah saya lawak-lawak tu menyamik-nyamik je kan ha? Takkan tak ada perancangan Berbengap apa sangat kita ni Okay you apa kita ni oh. Mesti you lah Itu yang oh, yuk, banyak benda kita kena susun ha? Barulah agama kita tu pun kita faham oh, Ni agama yang kita nak susun Bukan susun nak makan minum Tu pun kadang ramadan tuan lebih pada makan minum Itu suku Bukan tak payah fikir langsung Ada juga kena susun tapi besar dia apa? Ha, apa nak buat? Itu Ramadan. Ni sebelum Ramadan, lepas Ramadan pula, apa sebenarnya kita punya matlamat yang kita nak capai? Adakah takat kita dah semayang yang bardu lima waktu je ni? Yang macam ni ni dah bagus dah status kita. Uh, kekalkan apa yang ada, tunggu mati nak masuk syurga macam tu. Hmm, tak payah belajarlah kitab, tutup saya balik lah. Main jemaah tu duduk belakang saya okok oh, tak tahu. dah buat. Islam pun dia kecil lagi. Baca hmm. Quran pun memang bukan wajib. Wajib pun Fatihah aja dah sembahyang. Tambah jadi makmum. Hmm. apa saya sebut kalau masbuk lagi Fatihah apa yang ada tak, tak habis tak apa. Oh, Memang ada hukum-hukum pekah tu Tapi saya nak sebut apa Eh ke mana kita ni Nak ke mana ni Apa kita punya hala tuju ni Apa yang kita nak susun dalam hidup ni Apa pencapaian kita nak capai ni Label mana kita nak ada ni Kita duduk label mana ni Label apa yang kita nak capai ni Ha, itu ha, yang asal kita nak bicara kitab Kalau kita dah faham semua Buat ilmu, buat taubat, selesai mengaji Buat rezeki kawan kerabat apa Semua tak halal lah kita Boleh baca satu hari setengah juzuk ke Satu muka ke sepuluh muka ke Zikir pagi petang Subhanallah Alhamdulillah Allahu Akbar Setiap selepas malam yang tu pagi sepuluh la, Pagi la ila Allah seratus la, Subhanallah seratus misalnya La ila illallah, wa dahulah syarikallah seratus Selawat atas Nabi seratus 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 Contoh pagi petang zikir Contohlah bukan banyak mana pun sampai 100 ya pagi 100 petang. Apa yang kita susun, rupanya tak ada apa-apa pun 100 pagi 100 petang tak ada apa-apa pun rupanya. Oh. Apa benda ni kita ni? Ha sikitlah Coba -coba. Yang tu yang kita nak susun nak tu kita mikir, yang ni yang kita baca kitab ni ni. Baca kitab ni sepatutnya mesti ha tu yang kalau ahli dia ha memang Menafaat besar sangat. Saya dulu pun memang mengaji bab-bab ni. Di tok guru sebut ajar satu hal. Eh? Dan bila kita baca ni baru kita faham, oh macam ni dia orang, macam ni hemah dia mang. Macam ni kesungguhan mereka nak ibadat macam ni, dia punya kesungguhan macam ni, halangan macam ni nak selesai. Oh, baru wow, kita tahu punya oh, macam ni, macam ni. Tu pun mengaji makin belajar, makin berguru, makin jumpa faham, makin setiap setiap hari ni rasa ish Aku kena capai macam ni, tak bagus hari ni Esok nak cuba lagi, dapat lagi, upgrade lagi Stay diri, bagus lagi Lagi, lagi bagus pencapaian kita dalam Macam mana nak hubungan kita Batin kita dengan Allah Ta'ala Zohir, ibadat yang nak kena susun Macam mana Baik. Ya. Jadi kalau boleh selesai Dah ada benda yang menggemarkan kita Ada pemacu yang boleh menyebabkan kita Tak mau berundur ke belakang Dan ada penggalak untuk menyebabkan kita ada Makin maju untuk ke depan Istilah kita belajar itu macam Khauf Ada khauf dan tak Macam mana naik kuda Ada uh, Kayu cemeti pukul belakang Lepas tu Seolah-olah bawa umpan Kuda tu Dia nampak umpan Dia kejar-kejar-kejar Umpan Oh depan dia Bukan untuk dia makan Tapi untuk galakkan dia Supaya dia berlari oh, ha. Apa nak sambung ni kan? Masuk isyak tu Oh, macam mana pun baca je lah Kita kilam lah berhenti situ dengan kena merepet je lah Hari ni kan Ah tu dia kata, tak kala selesailah kata dia menempuh perjalanan yang sukar tu. Masa kita nak boleh ibadat ni bukan senang. Hmm. Satu kalau kita perhati ini antara sebab-sebab yang jadi masalah kat kita ni masalah apa tuan-tuan? Ini maksudnya masalah akidah. Masalah oh, kepala otak kita ni belum dapat training yang betul. Macam mana untuk kita nak faham kita punya maksud hidup nak ke mana sebenarnya? Hmm. Satu di masalah kalau ibadat pun dia bermusim Musim Ramadan kuat Itu pun awal saja Ujung yang pahala besar Makin slow, makin okay, sikit, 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 sikit. Ha. Mesti ada masalah Sepatutnya macam mana Awal-awal Ramadan Sikit, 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 sikit Makin hujung Ramadan Makin banyak, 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 banyak Sepatutnya macam tu Tapi terbalik Ramadan Awal macam mana Ramai, ramai, penuh Oh, perempuan sampai Oh, tirai sebarang saja Perempuan lah eh. Main hujung Jangan kata perempuan surut Jantan pun surut Buat kuih raya apa <guluh> Surut, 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 surut Sepuluh so, Ingat lapan 8, 8, 8 separuh lah Hilang surut, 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 surut kalau malam istihar raya tak raya Esok 30 puasa lagi hmm, Ada lah sebaris. Tambah pula penjadakan sosial hmm, PKP pula hmm, tak Tahulah apa orang ada masjid hmm. Banyak tuan-tuan yang terkena repair. Mana la alak, la la tatakun tu nak bagi hasil hak lah. mana? Oh, yang tu yang kita nak kena bangun, nak kena sedar tu, nak kena belajar tu. Khas nak belajar ni Ramadan. Ini dok tengok. dia nak jemput kan. Pasal itu ada orang tanya dah kan. Uh, macam mana ni kalau kamu nak pergi sembangan bulan puasa? Uh, bajet pun tak ramai. Tak tahulah berapa orang nak datang kan tapi kalau kira-kira tu Sehari ah uh, bola RM6 seorang makan untuk belanja makan air apa lebih kurang gitulah kan? RM6 ah uh, kalau ada 50 orang 5 kali 6 3 ah uh, 50 orang 300 ah uh, sari 300 kalau lebih pun uh, sikit tu 350 orang 100 pun 300 cukup insyaallah boleh kalau makan seorang-seorang lain makan ramai-ramai lain tambah pula bulan puasa ada berkat dia yang Allah Taala memang kebajeri bulan khas pula macam-macam fadilat ada 300 100 orang boleh 300 200 orang boleh makan kalau 350 orang ni ini makan <tuh>, makan rimau boleh <tuh>, dia makan besar dah okay. istilah jelah ha 300 lah 300 jadi 300 13 hari 3000 eh, 9000 Ha, sehari lebih kurang tiga tu. Ha, memang ada orang bagi duit dah. Itu saya tak minta apa pun. Nah, ada orang mas bank in dah. Ha, bagi seketul, bagi dua ribu. Ustaz, saya takut umur saya tak sampai. Dia kata, ha, ni saya bagilah. Untuk belanja bulan Ramadan. Bagi siap lah. Saya tak minta lagi Tak istihar lagi Ha, ni saya cerita lah. dah dekat. itu pun ada orang tanya. Ha, kalau nak bagi sepuluh ringgit pun, bagi lah. nak bagi sumbangan. Ha, lagi bagus, boleh duduk sana. Tapi buat masa ni, tempat pun tak apa, -apa. nak ada lagi. Yang ada tu pun orang nak siap 4-8 pintu tu pun 4 pintu tak siap lagi Dalam proses lah Ramadhan Tuhan jangka boleh pakai Macam mana pun nisbah nak duduk Takat 50 orang ada lah tempat duduk Lelaki memang boleh lah Sangat diperawah datang Tapi janji lah duduk sebulan lah Jangan duduk 3 hari jadi apa Jadi sebulan Tak boleh tinggal mini sebulan Alamak kan. Kerja kapal setahun orang boleh tinggal Cari, cari, dunia kan ha. Ha, tambah pula kena tak boleh pergi sana sekolah pun tak boleh pergi terutama kalau saya punya jemputan ni nak panggil siapa ha, budak-budak lepas SPM yang STAM SPM ada budak-budak kolej cuti-cuti semester SEM hmm. ataupun dah tamat SEM Tak habis diploma ke kan? ha, pergi duk, kan pasal orang-orang muda lah nak latih ni pasal orang-orang muda ni yang satu hari ni dia orang lah nak jadi peganti kita Uh, kalau yang memang yang dah rakiin sajidin ni sakit lutut sakit pinggang ni marilah juga tak ada masalah orang nak duduk kadang-kadang uh, hak tu lagi semangat daripada budak-budak ada juga macam mana pun marilah eh. duduk yuran tak ada yuran-yuran nak bagi duit lagi bagus kan tak ada duit mari duduk tak ada masalah tak ada masalah rezeki orang taklah jamin kita pun belajar dah sekali lalu buat, -buat rezeki apa eh ulat dalam batu pun ada makan babi lautan pun ada makan Mari, mari duduk. Cuba tempat untuk penempatan perempuan buat masa ni belum lagi. Ni kalau dan sebulan ni siap, tak tahulah. Ha, doa lah banyak-banyak kot. Ada hamba Allah Ta'ala boleh pindah istana mana-mana ke buat pergi pindah sana. kot lah kan. itu bahasa kiasan ni tu. Ha, bumbung sampai lah. Ha, bumbung pun saya pun tak nak terfikir. Pasal ada masjid kuat luar tu, nak tukar bumbung satu masjid punya besar tu saya kata nak buat apa pun ni saya tak tahu kita tak mesyarat lagi saya kata dia oh, wakaf masjid ni saya nak minta buat pondok nak jual esok jadi pagar pagar kebun ni tu dia kata minta ha, elok sangat lah kata dia ambil satu lori lori pun orang bagi duit minyak pun orang bayar zi pun orang bagi beri ha, bumbung ada lah badan ni tak ada lagi nak bubuh kat mana yang bubuh bumbung tu kata tak mustahil untuk benda tu jadi sekejap saya tak pernah terfikir hmm. Ni orang nak bagi ekon pula hmm. Ni berapa, berapa gajah ada ni Satu, dua, tiga, empat ha. Semalam ada orang baru tengok ekon Tu pun ada orang bagi dah Yang dah bagi dah ada sepuluh ribu dah Memang orang nak bagi banyak kan ha. Mari duduk eh Tuan tak ada duit mari Mari Memang saya mengaji tutup guru baik saya mengaji Bapak Patih saya pergi India pun Prinsip tu guru tu memang itu. Dia tak pernah minta yuran. Kita lah pula kena ada care. Apa? Dah duduk peri. Takkan seronok ye aku duduk peri. Bodoh lah. Duit kita takkan kita nak simpan buat kata Nak buat kata Duit kita yang kita belanja. Itulah duit kita. Takkan nak minta pun nak bayar. tak berapa care okay, itu. Tu jadi OKU okay hak tadi tu. Abah kong kong kong. Orang pondok ni dia tak payah minta. Mak bapak yang hantar anak-anak dia pondok walaupun tak ada yuran dia bagi infak kat tok guru. Tok guru pun bukan dia nak bagi bersuara rumah dia nak tambah bini. Nak tambah bini pun tak ada masalah tambah dia. Tak ada. Sikitlah ayat macam ya, itu kan. Eh. Nak cerita apa ni? Eh, dia tahu apa tanggungjawab dia sepatutnya dia kena buat. Hmm. Memang dia tak pernah minta yuran. Dia pun ah tu ada ada tauhid yang kita kena belajar. Ah asal sikit elan dengan situlah. Asal ah, nak elan di situ je. Masalah ada benda yang nak belajar Memang bulan Ramadan adalah bulan yang terbaik Untuk you belajar Selain pada puasa Lapar dahaga memang dapat dah Tapi takkan lapar dan dahaga je Takkan sahur dengan berbuka je Betul lapar dahaga Kuat ibadat tak kuat Agak-agak mampu lah 20 Kalau jadi imam boleh jadi imam tak Kalau tak ada imam kita bagi tugas jadi bilal je Agak-agak mampu tak Saya lantik abang Boleh Bagi bangga waktu saya lantik Saya bagi gaji lagi nak Oi. Saja bagi airline tu nak <laughs> Bilal dia orang bagi berapa selalu? Nampak sengang? Tujuh sengang? Ya, kita puas ha. seribu Saya tunjuk je Acik pergi duduk boleh? Jadi Bilal Tapi baca sedap-sedap lah sikit dengan Eh ya, awak itu latih lah sebulan ada ni Awak itu Fadullah min Allah Jangan awak itu Cuma kita tampol, lagi sebulan ada latih lah Elok-elok Sikit lah saya sebut hmm. itu kan Apa ni? Oh nak bersedia... Nak ambil cari rahmat Allah Ta'ala Besar ni bulan Ramadhan ni hmm. hmm. So kita apa ni? Nak cerita apa kita punya persediaan? Kita nak cari apa? Kalau kata nisbah kem latihan Mana nak dapat kem latihan macam tu? Hmm. Gitu. Tak faham perjalanan agama tu Allah hmm. Jadi kalau kita memang dah tahu Apa perjalanan kita dah buat Memang duk buat ibadat ni Nak Kuatkan dia lagi aa, Kalau memang kita boleh Memang boleh buat ibadat Sungguh-sungguh ha, Jaga Ni yang kita nak baca ni Kata dia tak kala selesailah Menempuh perjalanan yang sukar tu Dorongannya Yang boleh pula Dorongan-dorongan untuk Pergi ke ibadat ni Semua boleh diselesaikan Halangan-halangan Semua boleh ditempuh dah aa, Dunia, harta, syaitan, nafsu Apa semua boleh ha, Tak ada dah gangguan-gangguan macam tu Mengalih kembalilah hamba ni kita ni aa, kepada menghadapi ibadat yang dimaksudnya Nak baca Quran, susun zikir Oh kalau kata ada sibuk urusan, urusan lah Dalam masa urusan yang sama Betul kan syariat, perjalanan Sewa-menyewa, jual-beli, upah-upah Pajak tak pajak, bagi faham elok Pajak ni apa, sewa ke upah ke, jual-beli ke apa ke Bagi faham syariat ni elok asal mesti buat ikut syariat pasal kita ada syariat Kita ada hukum akam yang kena belajar kena faham ibadat yang dimaksudkannya dan di aras ini tidaklah ia melihat lagi sesuatu yang menjadi penghalang kalau memang kita dah boleh pergi masjid pergi surau puasa sunat fardu baca Quran zikir semua ada dah tak rasa dah ada halangan-halangan ni memang badan pun ringan aja nak buat ibadat dan tak ada sesuatu lah jadi perintang Ritangan pun tak ada Anak isteri apa tak ada lah Boleh tinggal dah anak isteri Untuk pergi mengaji Pergi, mengajar Kau pun oh, nak pergi duduk Pondok duduk ni ha, Boleh lah tak ada siapa lah Tak ada dah halangan perintah apa Bahkan Sudah didapatinya Pendorong dan penyeru Ibadat pun kuat baca Quran ni Tak peduli Sembang dengan orang Dengan orang pun sembang Minta malah saya ada kerja Saya nak baca Quran ni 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 Oh dia boleh tinggal dah Apa-apa lah benda-benda yang melalaikan dia Tadi tadi nak duduk kedai kopi tak ada ah tak pasal ayah pasal apa ni bukan kerja aku dah. Dia boleh susun dah. Justru itu kata dia dia akan rajin dan cergaslah untuk beribadat. Lantas dilaksanakannya dengan sebaik-baiknya dan diberinya dakapan sepenuh rasa rindu dan suka gembira menghadapinya ibadat. Seronok nak bangun malam nak baca Quran, nak uh, Allahumma salli. Nak sembahyang witir, sembahyang hajat, Ha, hajat tolak bala hajat huruf semua doa untuk diri keluarga anak isteri ada orang tolong minta pula doa macam ni macam ni keperluan macam ni doakan pula untuk mereka kasih sayang ni minta Allah beri kat kita anak isteri kaum keluarga kaum kerabat ha, siapa ada keliling kita memang dia gembira semangat untuk buat ibadat ni lalu dibuatnya berterusan dan berkekalan buat pula istiqomah taklah kepada selam tadi buat berterusan berkekalan istiqomah dalam antara itu dipikir dan renung lagi ni amalannya dalam masa itu renung lagi semak lagi muhasabah lagi amalan yang dia dah buat gila dah macam itulah, lah ni eh. tiba-tiba cek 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 semak semak muhasabah muhasabah apa jadi tiba-tiba tengok-tengok terjatalah kepadanya bahawasanya ada bagi ibadat yang agung ni yang dia buat dah memang nak cari redha Allah dah Ha, yang mana ianya begitu susah payah nak melakukannya, nak baca Quran, nak zikir, nak main masjid, nak pakai baju, nak pakai jubah, nak pakai sorban, nak pakai bordah Oh nak jaga anak isteri macam ni, tak nak tengok TV, tak nak istro, tak nak whatsapp, tak nak ni, tak nak ni, tak nak ni. Duit pun boleh belanja je lah Allah untuk merasa, untuk orang tua, untuk anak yatim. Memang agih, bagus dah. Bagus dah, cek, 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 cek. Dia memang bukan senang nak buat tu. Namun sedemikian itu, keadaannya ada terselit pula ada dua perkara yang jadi perkosak yang besar terhadap ibadat yang dibuat. buat cik-cik-cik ha, ada lagi banyak. ada lagi yang rosakkan. kan ibadat banyak lah apa dia kedua-dua itu kata dia, ialah adanya satu riak kita pun kalau dah biasa mengaji tak asing perkataan ni di terjemah tur tu menonjol-nonjol riak duk buat nak dengan ada masih lagi perasaan Uh, orang pandang ibadat kita bukan kita buat taat kan, dengan rasa Allah yang pandang kita bukan kita buat ibadat dengan rasa Allah yang bagi limpah kurnia kita tapi kita buat dengan rasa orang semua duk pandang ni aku duk buat apa ni rupanya ada lagi perasaan tu ha? rupanya perasaan tu ada satu, tu riak dan ujub ha? orang semua tak lagi masjid aku boleh pergi Covid-Covid pun Aku duduk depan sekali Peran lainnya oh. Orang tak boleh kerja Aku boleh kerja Orang tak boleh baca Quran Aku boleh baca Quran Oh ada apa Ada ujub Kagum diri Rasa hebat diri hmm. Yang ni masalah ni siapa Masalah orang nak buat ibadat Yang tak buat ibadat Dia tak ada masalah ni Oh saya tak nasib baik tak ada ujub Nasib baik tak ada riak Nak ujub apa Tak ada ibadat tak apa Nak ujub apa Sedekah sekupang pun tak ada tak pun Jumaat lalu nyungin apa tak tahu. Semangat pondok anak yatim ke apa ke tahfiz ke mana ada bagi. Oh nasib baik saya tak ada riak. Kepala otak kau nak riak apa ibadat tak ada. Orang nak ada riak ni orang ada ibadat. Orang nak ujub ni orang ada ibadat. Orang ahli ibadat kau ujub dah riak. Kita mana ada riak dan ujub. Pasal apa? Mana ada ibadat. Mana ada kiamulail. Yang ada naumulail. Mana ada baca Quran? Yang ada baca WhatsApp, oh, hmm, merapu duk kedai kopi. Mana ada riak? Mana ada ujub? Mana ada? Orang ujub dengan riak ni orang yang kaki padat. Kaki mengajar, kaki mengaji, kaki hafal, kaki Quran, kaki zikir. Semua kaki, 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 kaki muzakarah, kaki, kaki muzakarah. semua ni kaki nasihat, kaki infak, belanja. Ah, oh, orang ni lah yang nak ada penyakit ujub dan riak ni ibadah pun dah istiqamah hari-hari tambah 100 100 100 100 contohlah kan? kalau tak 100 pun ni sehari-hari 5000 5000 contoh contoh kan kalau Imam Syafi'i misalnya setiap hari tu 30 juzuk Quran 30 juzuk Quran hari-hari khatam Quran khatam Quran khatam Quran khatam Quran ha, orang macam tulah nak ada ujur riak kita ni nak ujur riak apa aku mujur tak ada ujur riak siapa hmm, tak ada apa pun zikir pun tak ada tasbih pun tak pegang pun tak pernah pegang tasbih pun tak ada Tasbih depan mata pun tak bisa pegang Allah Tasbih pun tak bisa pegang Tasbih pun tak tahu Bila terasa anak lepas 33 tu Tak mana <gul> Nak kira 33 pun tak tahu Kalau tak ada tasbih lah Apa pun tak tahu Memang tak ada riak tak ada ujuk Memang tak ada Nak tak ada Pasal apa tak ada riak ujuk Nak ujuk apa nak riak apa Sedekah sedekah pun tak ada Hmm sikit yeah. lah apa orang ni tu sorry ya, yeah. nak kata lagi lah yeah. hmm. hmm. kau bagi sumangan ke mana ada mana ada jadi ujub ni kata dia megah diri, bangga diri, hairan diri, kagum diri. Ha? Nampak rasa hebat diri. Oh, besar. Tambah apa pun tak ada, semayang pun tak ada, jemaah pun tak ada masbuk uh, masbuk apa masbuk muafi tak reti ilmu pun tak pandai Quran tak boleh baca jadi bilang tak boleh jadi imam tak boleh jadi makmum pun tak pandai <gussalam> masbuk kalau dia pakai balik siapa tak tahu nak tambah ke mana astagfirullahalazim ni okay you gila ah huh. <gussalam> tak ada akal tak ada otak lah. apa orang tak tahu dalam agama ni nak jadi apa ni bangsa apa ni ni nak apa agak ni tahap ni tahap apa ni ni tobat dengan mengaji lain Taubat kena duduk tempat ilmu ni lah Wajib Eh ni hadas besar ni Hadas besar apa? Dosa gila babi ni Tauhid tak tahu, pekah tak, tak tahu, tak tahu, tak tahu, Quran tak tahu Apa pun tak tahu dengan agama Oh Mana memang tak ada ujur riak Memang tak ada ujur riak Nak riak apa? Hmm. Jadi orang yang macam ni memang kaki badat, kaki zikir, kaki mengajar, kaki mengaji ni, kaki hafal, Terkadang dia menampakkan dua sifat itu dengan cara perbuatan taat kepada Allah Ta'ala. Memang nak ujuk riak ni buat Takkan minum arak bangga. Minum arak bangga nak jadi kape boleh. Minum arak ambil gambar. Oh, update status. Oh, bangganya. Kasbah It's good for you. Perlu otak tau. Ujuk dengan maksiat kape. Bangga dengan maksiat. Patutnya maksiat buat malu. Takut gerun. Ni bangga dengan maksiat. Oh bangga dengan maksiat ada peluang untuk jadi murtad tu. Oh. Nauzubillah. Nauzubillah. Satu jangan bangga kau ada berapa boyfriend? Ada berapa girlfriend? Aku 40 girlfriend. Ke pelotak kau oh. bangga punya tu. Itu bukan ujar riak, itu bangang. Muzahirkan diri dengan ahli maksiat. Hmm. hmm. Astagfirullah. Jadi orang macam ni dia akan rasa menampakkan dua sifat ni ada ujub dan riak ni dengan buat taat kepada Allah Taala hanya semata-mata dipertontonkan kepada orang ramai. Jadi dia kalau dia tak pertonton pun dia akan rasa orang ramai pandang dia. Ha, usah dah. Orang ahli badat ni kena. Tak ada lah. Dia tak ada pandang lah ke makhluk ni. Hmm. Betul dia pandang apa? Hati ni hadir Allah. Orang Bahkan sentiasa risau pasal apa? Semua aku setiap detik dan apa yang kita duduk berlaku ni semua dengan kudrat irada Allah Taala. Allah yang bagi kuah kat aku. Allah yang bagi limpah kurnia kat aku. Allah bagi ilmu kat aku, dia bagi kedekat dekat aku. Dia aku bagi aku boleh aku taat. Tak ada taat daripada aku sendiri. La haula wala quwwata illa billah. Orang yang dah ibadat ni dia nak bagi dapat ni. Ni. Kalau tak khas buat ibadat pun dia duduk berjalan apa, dia tak ada fikir lainlah Allah yang bagi kedekat aku. Allah bagi melihat aku Allah bagi pikiran kat aku Allah bagi daya upaya kat aku Tak ada di pandangan lain Melainkan Allah Ta'ala Kita nak capai tak tu Itu nak capai tak Nak capai lagu mana apa pun tak hmm. Jadi kalau dia duduk berasa, orang duduk pandang dia, oh, habis eh, kosak, kena mengaji lain lah. Eh. Dan nak mengaji apa? Nak bayi hilang dengan mazumah ni tak ada lain ubat dan penawar kita dalam masalah ni ubat hati dia apa dia la ilaha illallah balik dengan tauhid balik siapa Allah siapa makhluk kalau kita dok rasa aku aku menzahirkan diri aku menunjukkan diri aku tambah pula tak ada apa-apa pun -apa -apa di sisi Allah Taala dalam bab taat menunjukkan penzahiran ibadat pada Allah Taala tapi dok rasa aku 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 ha? Aku pula dengan apa? Dengan pangkat Dengan dunia Dengan maksiat Dengan dosa Duk berasa Aku, aku, aku Yang ni oh Ya Allah Tak tahu nak kata lah Penyakit apa dah Wajib tobat gila punya hak ni Ini kita duk cerita ni Bukan ahli maksiat ni Cerita lah Memang ahli tobat gila dah Yang tu pun jangan tak tahu Tak betul faham La ilaha illallah kita Tak faham siapa Allah Siapa makhluk Yang kita ni makhluk tak ada apa Udah makhluk ni Melainkan semua limpah kurnia daripada Allah Yang Allah khalik makhluk Dia pencipta makhluk Dia lah yang beri anugerah pada makhluk Tak betul Tak betul perjalanan tauhid kita La ilaha illallah ni memang Mazmumah ni akan bersarang lagi dalam hati Semua hmm. lagi hmm. Jadi bila ada persoalan ini, masalah kena selesai. Itu dia kata, pada ketika yang lain, pada ketika yang lain pula tercegahlah perasaan riak itu daripada dirinya. Ha. ada ketika tak ada riak. Memang aku oh, kerana Allah Taala, Allah Allah hebat. Allah memang kuasa. Allah ni khaliq, dialah cipta aku. Aku hidup pun dialah bagi hidup aku. Ha, ada ketika boleh rasa itu. Ada ketika oh bila kita buat ni, orang semua tengok aku ni. Huh, bacaan aku sedap ni. Aku mengajar ni semua orang tengok aku ni. Tak ada orang mengajar macam aku ni. Contoh mengajar Aku ni kuat ngapai ni Orang lain semua tak ingat Aku seorang ingat ni Apa yang kurang pun Aku masuk pertandingan ni Aku menang ni Orang lain semua tak boleh menang ni Aku ya oh. Orang macam tu memang Dia ada hebat dia sesuatu dah ha, Tapi ada ketika Dia boleh rasa Aku ingat pun Allah Ta'ala beri Aku apa ilmu Allah Ta'ala beri Tak ada apa pada aku ni Tauhid dia dapat dah Ada ketika dia jadi penyakit Dia ni Ada ujub ni Ada ketika tak ada jadi ada ketika perasaan ria itu daripada diri dia dia pilih hilangkan dengan mengraibkan meng mengaibkan mengaib mengaibkan celak celakannya mengaibkan celakannya ha, celakannya ke celaka yang tadi dia aib dan dia celah kan Ria ni Eh celah ni Astagfirullah Aku buat ni kan Allah Ta'ala Betul kan balik ni Ada ketika boleh itu Dan tak ada orang boleh buat macam ni Melainkan dia sentiasa Duk zikir ingat Allah Ta'ala Hati hadir ke Allah Ta'ala Aku salah ni Aku ni bukan hamba ni Duk rasa macam Tuhan ni Sifat apa? Sifat kibur Sifat rasa hebat Wujud ha. Yang ni sifat Allah Ta'ala Allah dia ada Sifat besar diri bangga diri Allah yang layak tu kita mana layak kita sepatutnya rasa rendah diri tetapi timbullah pula perasaan ujub ada ketika memang tak ada riak-riak tapi dia rasa ha aku ni hebat aku duduk main masjid lah. aku duduk main mengaji lah. online tak pernah miss oh semua tengok buku catatan aku kitab aku semua berdobit ni tengok ni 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 kebajikan aku tengok receipt aku bagi sedekah ke mana Ni sijil-sijil wakaf aku. Oh. Itu yang ada sijil wakaf. Ni apa betul tak? RM1 pun bagi orang. Hmm. Dia ada perasaan wujud dengan dirinya sendiri yang demikian hilanglah juga pahala amalan ibadatnya. Oh. Kalau yang ni ada habis amalan kita. Tak ada sebesar zarah pun ingat. Kan? Hmm. Satu kita kena mengaji, mengaji, mengaji lagi. Dengan. Apa dia? Yang saya mengajilah tu tu guduk ajar bab-bab ni. Dia kata apa? kita ni kalau nak tengok kita lah kalau ni ni mati ni lah apa yang ada kita tak ada apa kan? ujuk pun ada riak pun ada tak kabur pun ada suka puji, oh, pujian orang kat kita pun ada ni sebab amalan ni tak ada satu pun value ni siapa tak pasal apa semua dah hancur lah pasal bila ada riak ada ujuk ada tak kabur ada riak ada sumah ada hasad ada bab dia khas belajar memang bab-bab ni apa dia habis amalan kita macam api kena makan kayu api macam kayu api dah lah Kayu api kena makan api Cucuh pula petrol Bubuh petrol Bubuh minyak Minyak tanah ke apa Penggalak untuk Apa Mencepatkan lagi proses Habis abu Tak ada apa lah kita ni amalan Puasa zakat aja Tak ada apa habis lah Habislah hmm. Habislah Untuk apa yang kita nak buat Memang tak ada lain Memang ibadat kita tak tahu mana Sepatutnya perasaan yang sentiasa ada kat kita ni apa mengharap, mengharap, mengharap rahmat Allah, keampunan Allah. Minta keampunan Ya Allah, ampunkanlah aku. Rabbana zolamna ampusana. La ilaha illa anta. Subhanaka inni kuntu minal zalimin. Subhanaka inni kuntu minal zalimin. Ini kerja kita hari-hari. Dalam masa yang sama, zikir, baca Quran, nombor apa-apa. Untuk -apa. kata apa? Ya Allah, keampunanku ya. Yang, yang keampunanmu, rahmatmu yang ku harap. yang kita baca selang-seli terawih itu, itu lah. Fadlan min Allah wa ni'ma wa maghfiratan wa rahmah. Ha tu ah. lagi tiga jam saya syarah tu. Ha kita nak minta tu Apa makna fadlan min Allah wa ni'ma? Ai eh, atlubu natlubu fadlan min Allah. Kami semua ni Allah minta limpah kurnia daripada mu ya Allah. Fadlan min Allah wa ni'ma dah minta nikmat daripada mu ya Allah. Wa maghfiratan wa rahmah. Kami semua dok minta keampunan, minta rahmat daripada mu ya Allah. La ilaha illallah wa dahu la syarika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumis Wa huwa ala kulli sya'in qadir ha. Macam mana boleh dapat rahmat ni? Pasal Nabi Muhammad Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad Sallallahu alaihi Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi Sayyidina Muhammad Sallallahu alaihi Itu yang ulama kita susun macam tu tau Main wahabi bina'ah tu nampak yang bagi wahabi tu tu gila babi saja sajalah nak sebut wahabi tu sambil-sambil kita sepak itu padahal lah, eh. Kita bukan nak ke tapi nak tanya ni gimana lah. Kita pula tak pernah belajar lah. Padahal dok minta tu minta yang saya, saya, kita saya dok sebut kat tuan lah. nak minta apa? Fadlan min Allah, minta wa fadlan min Allah wa ni'ma wa ma'furatan wa rahmah. Tauhidkan balik Allah Taala la ilaha illallah. Ilah ni Allah saja. Wahdahu la syarikalah Bertunggalan dia sajalah ilah makhluk ni tak ada apa, apa pun Antaranya aku ni tak ada apa pun Ya Allah ha. Tu yang selang tu baca lain pula Subhanal malikil ma'bud Subhanal malikil ma'ujud Subhana subhanal ni tasbih Nak buat apa, apa? Allah tak ada sifat kurang Yang kurang ni kita kami ni Ya Allah yang kurang hmm. Subhanal malikil ma'bud Subhanal malikil ma'ujud Subhanal malikil hayil ladhi لا ينام ولا يموت ولا يفوت أبدا سبوه قدوس ربنا ورب الملائكة والروح سبحان الله والحمد لله قال كتاب باتشا من الله ماتاو الله أكبر Tak ada dah kita menjiwai apa yang sepatutnya kita kena ada perasaan hemah ni. Ada tu kata mana jiwa agama kita mana? Ha, mana agama kita yang tinggal mana? Mana agama tu? Cara hidup agama tu ha, mana satu yang ada lagi kat kita? Perasaan bertuhan tu ha, mana ni kenal ke Tuhan ni? Kenal ke Allah Taala ni? Banyak tuan-tuan yang repair tu. Tu saya pelawar tu, mailah lah. Duk Makan anggur tu, tambah tak ada apa duk, makan anggur kan Makan anggur, boleh Menganggur lah, tak ada kerja Makan anggur lah ha. Kalau ada kerja tu Carilah Tak ada kita, entah anak kita, cucu kita, anak melakan kita, siapa boleh hantar Amu, okay. Hantar hmm. Ada orang yang nak main jauh-jauh ada orang memang nak main Tapi dia tanya tempat tinggal Tak ada pula Yang nak main pula Banyak perempuan Jantan seorang Tak main lagi hmm. Kalau yang bagi nama ni Kalau saya kutip ni Dekat 80 orang ada Ada rasa dia Yang nak Ada ada, ada tempat kosong Ada lah ni Ada ni ada, ada nak main Dengan anak-anak awak dah hmm. Ada yang nak pindah dah Nak pergi duduk Lengkung awak dah hmm. Itu satu hal lah anak muda anak muda Adalah ada lah geng-geng pondok yang memang saya duduk mengajar dia orang memang nak ikut ada budak-budak SPM apa tu alhamdulillah Untuk tak ada ada mereka untuk duduk tempat yang baik punya tu alhamdulillah cuma yang tu yang duk ada yang tak ada lagi ni ha, itulah tuan-tuan ada ni siapa yang dengar apa majlis apa saya duduk sebut ni kalau tuan-tuan tak boleh pergi hantar anak-anak muda pergi tambah yang nak mengaji yang tak mau mengaji pun hantar pergi lah kot-kot dengan sebab dia duduk tempat tu dia dia terantuk Oh sedap. Astaga, aku sedap. Ustaz Bodohnya aku. Ha kotlah baru dapat hidayat. Hmm. Kalau mangkuk pun pergilah. Mana tahu mangkuk-mangkuk tak tahu jadi elok kan. Perang-perang elok duk sebulan keluar-keluar tak tahu bertukar langsung cara hidup dia. Boleh tak ada mustahil. Tapi duduk tempat betul. Duduk tempat betul. Jadi kalau memang ada perasaan ni Kalau tak ada riak pun dia akan wujud Dia kagum diri, dia rasa diri hebat Habis semua pahala amalan Kerana dirosakkan Dirosak binasakan olehnya Ni apa? Ujuk Ajak tu apa? Rasa kagum diri Hebat diri Tambah apa pun tak ada tapi dia rasa hebat Aku ni oh. Kalau masuk syurga ni duduk semayang Masjid syuhada aku ni bersama orang mati syahid Esok ni Cek tak kucing Oh, sajalah oh. saya pun munasabah dengan nama masjid tu kan maka di sini hamba itu menghadapi lagi dengan perjalanan yang sukar yang dinamakan halangan kecederaan yang ini dipanggil qawadih kalau bahasa Arab dia ada amalan ada cantik banyak dah bagus dah isi komah dah bukan bermusim dah banyak dah hebat dah tapi ada lagi benda yang mencederakan yang walaupun dia buat banyak-banyak habis tak ada apa jadi hancur berderai jadi debu terus Pasal apa? Ada ujub, ada riak. Untuk mengatasi halangan ini ialah dengan adanya sifat ikhlas. Bagi ikhlas. Macam mana ikhlas ni? Tauhid. Ikhlas maksudnya tauhid. Macam mana tauhid ni? Taat macam mana pun. Hadza min fadli rabbi. Allah yang bagi limpah kurnia boleh aku baca Quran, boleh aku mengajar, boleh aku mengaji, boleh aku hafal, boleh aku ingat. La ilaha illallah abra'u min hauli wa quwwati ila haulika wa quwwatika ya Allah. Aku lepas diri daripada kupayaan dan daya upaya aku Aku balik padamu Ya Allah Engkau yang beri daya upaya ke aku Semua ni lipah kurnia daripada mu Ya Allah Azamin patuli rabbi La ilaha ila anta Aku ni apa? Subhanaka ini Ini kuntu minal zalim Aku ni banyak zalim dengan diri aku Ya Allah La ilaha, ilaha. Ha. Tu ikhlas Ha, nak dapat ikhlas ni macam mana? Ha, balik, taubat, pergi apa dia? La ilaha illallah macam mana nak pergi dapat ikhlas tu? Pasal ikhlas ni fokus dia mana? Ada nama surah ikhlas. Apa dia surah ikhlas? Qul huwallahu ahad. Jadi ikhlas ni kena nak faham ahadiyah Allah Taala. Nak, nak tauhid kau Taala, wahdaniyah Allah Taala, zat dia, sifat dia, perbuatan dia, milik dia. Kita ni apa? Tak ada milik apa-apa pun, daya upaya Allah Taala beri sifat kita pun Allah Ta'ala anugerah ada kita pun Allah bagi jadi apa ada lagi ni baru ahadi tauhid ke kan, Allah Ta'ala ni baru ikhlas namanya ni baru mukhlisin ala huddin satu lagi mengingatkan anugerah Allah Ta'ala ha, ni memang balik pada tauhid satu besar pelajaran kita tauhid kalau tuan-tuan kata ustaz kalau gitu kita tukar kita lain ustaz kita baca kita tauhid pula tak tahu ikut mu nak baca boleh Takutlah, saya takut baca ni tinggi sangat saya pernah ngajar satu tempat baca kitab Mahajur Abidin lah. baca-baca-baca-baca kat separuh juga lah bahasanya lah. kat separuh juga lah sampai satu hari saya duduk baca-baca-baca-baca tadi satu hari dengan Amir duduk makan tu dia kata Ustaz kitab ni memang bagus tapi kami ni jadi tukang ruk dia dengar je Ustaz duduk baca tukang kita tauhid Ustaz <laughs> Memang dia kata dah kata macam tu Tapi betul pun Dia tak Apa saya sebut tu Dia orang tak boleh capai pasal dia orang bukan duduk tempat mengaji Kena tarbiah asuh untuk amal ibadat istiqamah Mengaji, mengajar, mengapal dia Orang tak duduk tempat tu Bila baca dia, dia dapat sedar diri dia Dia minta ha? Memang saya tukar kitab Dan kitab tu pun tempat tu Antara tempat yang paling lama saya mengajar Kat luar Dah khatam lah Ni pun beberapa minggu dah tak pergi Kena PKP apa semua ni tu pun nak kena tinggai lah ya. nak duduk pondok mana boleh saya nak ajak luar lah. bersiar ni tak tahu nak, nak kena hazaf tak kena hazaf, tak tahu <laughs> hazaf, hazaf tak faham apa lain <laughs> kalau tengok utak uh, munasabah lagi, tengok budak-budak sana lebih uh, sepatutnya kena belau, saya takkan tinggal prinsip uh, anak dalam buayan dibiarkan kelaparan kera yang di hutan disusukan, saya takkan buat macam tu saya akan jaga anak saya bagi kenyang gemuk-gemuk biar bocah perut kerah duk utam yang bini apa. Oh, sorry bahasa kasar kan. Ya, nah? Tak faham sudah. Saya tak kata orang kerah ah, anak kasar nasib baik. Ap, silap lagi bahasa nasib baiklah. lah. Ha, ada orang eh kata ustaz buah bahasa power-power yang mana ni? Tak tahu lah. Saya pun bukan duk rancang nak cakap apa. Baca kena orang nasib macam tu. Hmm. hmm. Jadi kena keedah dia ikhlas dan kena ingat apa yang ada pada dia tiada lain melainkan anugerah Allah Taala semata-mata. Dan seumpamanya seumpama anugerah Allah Taala limpah kurnia Allah Taala anugerah Allah Taala rahmat Allah Taala kasih sayang Allah Taala rahman Allah Taala rahim Allah Taala rahman Allah Taala tu istilah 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 seumpama anugerah tu kan. Dia ialah fadlullah rahmatullah maghfiratullah supaya kiranya jadi terselamatlah sebarang kebajikan yang diamalkan olehnya hmm. supaya apa yang kita buat tu selamat satu kalau kita semak-semak ni saya ngaji pasal satu guru sebut tuan-tuan apa dia kita kalau semak lah dengan amal kita dah buat dulu hmm, boleh kata sama jadi kosong habis satu SOP tak cukup kosong tak ada apa tak ada tak ada apa tak ada saya silap ada rukun syarat pun tak sah. Itu kena kodoh lain weh. Dah ada pula buat-buat. Ada riak, ada ujub, habis, selesai. Setiap hari buat. Kadang dah 20 tahun. Ada ujub sehari ya. Ayah, aku selama ni. Dah besar lah ibadat aku. Aku kerti dah baca kitab. Habis ngaji 20 tahun. Hmm. Ujub sebesar darah lah. Habis. Oh. Dia macam api ya. Apa kayu api cucuk. Hmm. Habis. Maka se Sebesar darah ya, ada wujud Sebesar darah ya, ada riak. Habis. Untuk apa yang tinggal? Itulah. Bila tak ada apa tinggal apa? Tak ada apa yang kita nak harap, apa yang kita buat ni. Melainkan rahmat Allah, rahmat Allah, rahmat Allah. Macam mana kita nak duduk makam tu, tempat tu. Duduk label tu. Tak ada lain, mesti kena mengaji. Mesti kena belajar. Duduk di bawah pimpinan. Tentu guru para ulama kita ni, dia susun kita satu, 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 satu. Macam mana nak betul-betul atas nama kitab pun min hajud nak kata abidin abid tu Sentiasa merasai limpah kurnia, limpah kurnia, limpah kurnia, limpah kurnia, limpah kurnia, tak ada rasa lain. Baik. Setelah itu mulailah hamba ni menempuh perjalanan sukar rumit. Ha, nanti sambung Dah boleh selesai tu, apa dia pula? Ada lagi, tak selesai lagi. Dia boleh atasi, dia dah ikhlas dah. Dah rasa limbah kurnia orang Ta'ala Selesai lah Dah cuti tangan dah Ahli syurga lah. Belum lagi Ada lagi Tak habis ni Ni baru muka lima eh. 24, 25, 26, 27, 28 Sampai muka surat 28 tu Yang tu adalah Istilahnya apa Sat Laluan sekali lalu Isi kitab lah Apa dia ni kita jumpa Lepas ha, tu nanti baru jumpa muka surat 29 tu Ha, dia akan cerita satu-satu halangan ilmu. ah, ha, bak ilmu, bak taubat, lepas tu dunia, satu-satu-satu-satu yang dia sebut cara ringkas ni, agak hurai. Bila nak habis, tak tahu. Ha, nasib, tu pun. Tak saya pergi, kita pun doa dah tu. tak saya pergi dulu, tuan-tuan pergi dulu kan. Sekurang-kurangnya setidaknya apa yang kita lalu Kita boleh faham apa yang tak betul Apa boleh berbetul Dengan rahmat Allah Ta'ala Walaupun kita tak kata Walaupun baca semuka Tapi macam kita ngaji semua kita kita pun dah doa dengan itu Fatihah kita baca pun macam tu mudah-mudahan memang dapat macam tu amin insyaAllah kita sambung nanti setelah itu benda akhir soal lah kalau dah Assalamualaikum Waalaikumsalam Assalamualaikum. Uh, saya nak tanya satu soalan yang dah lama tapi belum terjawab lagi baik jadi uh, satu mahum hadis wafat tu so, uh, Sekiranya kita berhutang tegur Kitab Allah dan sunnah dia InsyaAllah tidak akan sesat Tapi ada satu golongan yang tak sempur tu Hadis dia ketahan Quran yep. yep. memang Sebab saya pun pernah pengalaman waktu tu Masa diri tu Rupanya orang tu beli like. Macam-macam semula kan like sepeli kan Tapi bila lama-lama-lama Imam Razali pun Tak tahu dia hadis Sok macam-macam kan jadi macam mana tu hadis Nabi tu kata kalau berpegang pada tu tak, tak sesat. Tapi tengok macam pupak sesat tu bapak tuahlah. <laughs> oh. Soalan bertanyakan mengenai hadis Nabi SAW ada bagi isyarat Taraktu fikum amrain. Masya kita dengar hari ni kalau tubah jumaat pun kadang, kadang selalu sebut menunda tu kan. Tazkirah pun orang bagi tazkirah aku tinggal pada kamu dua perkara. Dua perkara ni kalau kamu berpegang dengan dia betul-betul Kamu tak akan sesat selama-lamanya Apa dia? Kitab Allah dan sunnah Nabi SAW Hadis umum macam tu Hadis ni dia tak boleh faham Secara literal sekali lalu je Pasal Memang atas umumnya kita punya rujukan besar Quran hadis Atas yang telah dirumus oleh ulama Dia tak sekurang hadis Apa Mentah tu Bahkan Quran hadis ada ijma' ada qiyas Bahkan untuk memahamkan Quran hadis Ada ulama' Dah ada disiplin Ulama'-ulama' nah, pula ada tahap dia Mujtahidin, ada mujtahid mutlak Mujtahid patua, mujtahid tajrih uh, Tarjih, mujtahid uh, Saya nak sebut ulama'-ulama' tak sebut Satu dah lah Maksudnya ada ulama'-ulama' yang perlu tertib Yang kita kena ikut, ada peraturan Ada disiplin ilmu dia Umum pelajaran tu memang Maksud dia Keedah kita nak selamat ni berpegang dengan Allah Ta'ala dan Rasul itu isyarat cuma macam mana nak faham apa dia yang diperintah oleh Allah Ta'ala dan Rasul atau istilah pendek dia Quran dan Hadis macam mana ha, yang tu kena faham elok -elok. pasal ramai orang duk sebut balik Quran Hadis Quran Hadis habis-habis wahabi Quran Hadis Quran Hadis rupanya syiah Quran Hadis Quran Hadis rupanya liberal Quran Hadis juga tau dia boleh kod Quran hadis surah apa ayat apa surah apa ayat apa Bukhari ayat berapa juzuk apa Uh kita dengar. Uh. Wo. Uh, Wo. Uh. Ayat 4. Uh Quran hadis Quran hadis Quran hadis Quran hadis. Ayat tadi betul ya eh? Sampai Imam Ghazali pun out. Pasal apa? Pakar yang dia orang hadis. Wo ni hadis-hadis ni. Imam Ghazali sebut hadis mau tu mau tu mau tu mau tu tak boleh pakai. Kita Nusantara ni pakai kitab Yang Hajar Abidin ni Antaranya Imam Imam Ghazali ni Imam Ghazali tak boleh pakai kan dia Kitab Iyakul Mudin tu mau mautuk, mau mautuk Ada palsu, tak boleh pakai Ui, hebat dia orang ni Haa, Ini yang kena hati-hati ni Jadi asal nak sekali lalu Atas tanya soalan tu Jadi maksud kata berpegang dengan kitab Allah Dan sunnah Nabi macam mana kitab Allah Al-Quran dan hadis yang telah diselesaikan dan dihurai oleh ulama atau istilahnya mesti menepati perjalanan ulama ahli sunnah wa jemaah itu bahasa syarahan kepada maksud Quran hadis bukan Quran hadis semata-mata terjemahan Quran terjemahan hadis ha, bukan. ataupun semata-mata Quran hadis yang dia sebut Al-Quran hadis yang dia hurai ikut kepala otak dia yang tubuh bahasa itu sebenarnya Uh, pasal Quran hadis kalau hanya pakai tafsiran ikut pola hotak masing-masing dia termasuk dalam ciri-ciri ajaran sesat Quran hadis mesti disyarah mengikut disiplin yang ulama semua dah tu, dah tulis ya, dah, dia ada tauhid dia PK dia tasawuf dia dah ada dah panduan-panduan guideline yang cukup kemas Keedah kita ni kalau ada Quran hadis pun mesti berpandukan semua ulama lah syarahkan baik tauhid ke fiqh tasawuf ke mesti setiap al-Quran dan hadis melalui salur galur syarahan para ulama untuk memahamkan setiap al-Quran dan hadis tu. Dia tak boleh hanya kod Quran hadis, kod tu maksudnya sebut al-Quran mana hadis mana ayat mana surah mana tapi syarahan ikut kepala otak. Yang tu sesat. Hmm, Sekali lagi sebut. Apa dia? Kalau sebut al-Quran dan hadis tapi syarahan ikut kepala otak sendiri sesat. Bahkan ada ancaman daripada Nabi Man fasar al-Quran Bira'i fal yatabawak maqanahu minan Siapa tafsir Quran dengan kepala otak dia sendiri Bahasa kampung orang sikit tu Bira'i Dengan kepala otak dia sendiri Dia telah mensediakan tempat dia dalam final Bahkan kalau perkataan Nabi pun Dia syarah ikut kepala otak dia sendiri Dia telah sediakan tempat dia dalam final Satu keedah-keedah kita belajar ni Tiada lain mesti apa rumusan yang telah dibuat oleh pakar-pakar. Ha, tu. Siapa pakar ni? Ulama. Ulama mana? Tu yang atas nama rumusan ulama Ahli Sunnah Wal Jamaah. Ada Ahli Sunnah Wal Jamaah sudut akidah, ada ulama Ahli, Ahli Sunnah Wal Jamaah dari sudut fiqh, ada ulama Ahli, Ahli Sunnah Wal Jamaah sudut, sudut tasawuf. Ada ah, nama-nama tokoh pun sangat masyur, masyur dan boleh kata terlalu maklum nama-nama mereka. Yang ni pun golongan yang mendakwa mereka pegang dengan Quran Hadis, dia kata golongan ni Asy'ariyah Mu'tazilah ni sesat. Ya. Eh, oh, dia boleh kata sesat lagi. Ya. Eh, jadi maksud daripada hadis itu Bukan semata-mata Diri Al-Quran dan hadis Mentah Untuk pegang di selamat Tidak. Tapi mesti Al-Quran dan hadis Dengan memahamkan betul-betul Apa sebenarnya maksud daripada Al-Quran dan hadis itu Haa itu bawa selamat Yang itu kot sekali lalu untuk memahamkan masuk hadis tu berpegang dengan kitab Allah dan sunnah Nabi tu bukan hanya memegang dengan Al-Quran dan hadis mentah-mentah hanya boleh kod Quran dan hadis sebut surah ayat apa juzuk berapa jilid berapa Bukhari Muslim Abi Daud Ibn Majah atau seumpamanya tapi syarahan ikut kepala otak sendiri itu ha, tak boleh ha, bukan jalan betul itu ha, jalan sesat bahkan memang dalam kalau tuan-tuan rajin pergi pejabat agama pergi tengok ciri-ciri ajaran sesat tu apa dia menghuraikan al-Quran dan hadis menggunakan pendapat sendiri kalau ada pun tengok zaman sini ke sekarang nak saya sebut kadang kadang orang-orang macam ni selalunya orang-orang memang sebut tadi tu lah kan ngaji universiti oh pencarah doktor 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 sebut macam ni macam ni macam ni macam ni kalau dia keluar satu pendapat pun nanti dia sebutlah ha oh, macam ni Quran dia hadis dia macam ni macam ni pendapat Imam Syafi'i Hanafi Maliki Hambali lepas tu last kali ni, macam mana pada saya saya lebih cenderung ha tu kepala otak ah ha? boleh faham saya cakap ha tu yang kepala otak tu ha? kepala otak ha? bukan macam tu selesai lah saya lebih cenderung ah ha, bukan saya lebih cenderung kita atas disiplin mazhab Jami'i macam ni, keedah kita, disiplin dia sah, batal, uh, ada syarat manek, sebab musabab uh, mesti ada peraturan mazhab ada peraturan dia kita bukan ahli mustahid kita bukan ahli istimbat kita, memang pendapat yang ada tu, kalau nak pakai tu yang kata, dia ada isla, isla, is, disiplin ilmu yang perlu dipatuhi, kalau dia sebut-sebut sebut-sebut, last sekali dia buat saya lebih cenderung kepada pendapat yang macam ni Ha, sikit disiplin ilmu saya sebut ni ya. kalau hadis pun dia boleh kata dia boleh petikan ni ada hadis sahih hadis hasan ada daif eh, ada mauduk yang dia orang selalu sebut itu lah pendapat pun ada pendapat sahih pendapat hasan pendapat daif eh, pendapat mauduk selalunya Pembuat yang sesat ni macam mana ni dia bukan pendapat sahih dia ambil pendapat mauduk dia ambil pendapat kepala otak dia itu orang salah ni ha, jadi hati-hati ya. Jadi sekali lalu rasanya saya dah syarahkan maksud berpegang dengan Kitab Allah dan sunnah Rasul itu... Ialah Berpegang dengan apa maksud sebenar daripada kitab Allah Apa maksud sebenar daripada kalam Rasul Bukan hanya semata-mata Terjemah Literal, secara literal Word by word daripada Al-Quran dan Hadis ha, Kebanyakannya Yang golongan-golongan Yang sentiasa duk kod Quran Hadis, Quran Hadis tu Dia macam dia bukan pegang Quran dan hadis mengikut apa maksud yang sepatutnya dipaham tapi dia hanya pegang al-Quran hadis hanya mengikut terjemahan mengikut apa yang mereka nak faham ha saya hak tu saya tengok sebut saja. saya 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 jawab buatlah so boleh lain tak ada bismillahirrahmanirrahim Allahumma nawwir kullu mana bi nurihidayatika kama nawwarta al-ardha bi nurishamsika badanan abadan bi ya arhamar rahimin warzuqna fahman nabiyyin wa hudan mursalin وإلهام الملائكة المقربين وسلم تسليما على جميع الأنبياء والمرسلين والحمد لله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته